Me ibu kua libo, kua libo nampu kapa no. Kua tila bo ok kena, weird deh no. Kena dah don libo deh, hadu ni ya, hadu no. Kebe puyau berat tu ni, jesi ati ati tu no. Libo ni no, kuli mila deh ni, pokok opiasi no. Wei po ora di le, po ora kece kota oi lah. Boleh jadi tu bagus sekolah pula. Mak, kuat, mak kuat lagi mak. Macam mungkin nak kopi ya, lihat. Macam mana? Wei cukup kuat sebulan ni terus. Wei kuat ya, dengar, kuat ya. Wei kau mahu lama berapa? Kuat. Kuat lama, aku mahu kau lama. Tapi malah aku menyerang lebah. Oh, mana? Hari ini buka pade, tanah sido na, tanah sido ni. Awe ni nemu na, nemu. Pale awanya ni de, pada nade orwi ba. Acha nak ke, mimi yani orwi na. Kena tanah mula kaya ni, untuk ote, ni pade kutu. Ketua tu kaya kaya mana pon ni lah mana tu. Memilih juga nak we apui doh ino. We me ni kolej kolej tenis itu pagi pagi tu kolej mana tu letih ya mana. Ado pernah na we telal lah lah cahol tane. We teku we amil lah cahol mana. Eh pagi pagi le muhe tati tu no. Amale muhe tati tu. Pagi dia muhe tati tu. Pe ada he apa no? Pol pe jat pe kler pe kler lah. Lu no, pagi awal ni pagi take class di kota. Bandok kiko sekun. Bandok ni petua, awal ni terbandok ni kemarau dah tato. Ini terbandok le buka pok. Oh, pok terbandok wia. Hah. Kumalo ni. Kebado. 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 Kebado klon. Nak belum nak siapa mo? Eh, mana? Mana le? Ini ada kan yang kau nampak mo? Semua lap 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 kali. Nak belum nak? Nak belum lagi bani. Ni nak clear dah ni no. Bolos tu, no? Tunggu dia, tunggu lah. Tunggu betul je. Kau betul betul lah. Kini mah kelak lah. Mereka tak ada mulai untuk kelak kaki ni, kini mah kelak kelak. Ini tu juga ada. Ini tidak perlu ada. Ini kemana? Wih, jibanya. Jibanya tu. Ini teh ni. Jibanya, ah, lor lor deh. Teh. Bongil lah. Anda mula bayar bayar. Nukul bijau ni. Nul nul, tanya cik dek pula punya. ก็ใครอ่ะเดี๋ยวพออีปั้มพอเราไปพอปุ๊บคือเวลาปลาที่ปลาที่เอาไว้มีจะตีเราไหมขยันเนี่ยคือยังว่าจริงยังรักที่เหลือคือเนี่ยเขาต้องหมดสามได้เลยอันนั้นกว่าเราเลยทุกท่านว่ะ
没有。嗯。过去。米俩人呢？米耶。你们买给多少？那带他们买个几多？啊，个家还给套点，剩下了他啥子拿的？那个是我母的，我拿来他过年了。这里不搞了，嗯。Libonya, Libonya, kode ati ano kile supa amina noi amini mwe tare supi kile lo. Nini, baba la. Kwa baba ya, nini la chuni ya kuba. Kili. Kila kiyo pila tuwa ngwa. Kwa, mula aki chuchuwa. Mm-mm. Where did you? I was there. I'm going to keep it. Yeah. Mom. Yeah. I do your winner. Mm-hmm. I will order the Kali. I'm going to take it. The beer, I'm going to go. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.我不要看了。妈，哦，你不知道，看看。嗯。会过吗？嗯，他把亏了。他说：“这个都这个，嗯，他说搞，那不啊？前面不搞呢，那还得有，你还要得有，咱拉你那个吧，嗯，前面拉你，这我去问你。”ถ้าเป็นยังดูให้ออกไม่เหลือกี่จวนอ่ะเท่าไรอ่ะถ้าตัวหิมโอ้กับพวกเกย์นะแล้วทุกเกย์พูดแล้วแค่ภาษาอะไรนะที่เดี๋ยวเล่นฟงงั้นวะเอ้ามุกโลยิตาให้เราเล่นฟงเลยมุกโลหายเนี่ยให้เราในประตูเลยหากคือต่อบางเลยโอเคดีหาซักหวังดีทันเลยที่จะดูอืมไม่กลัวปะมาลูกคือซอยหาเยอะอันนี้ล่ะอันนี้ว่าเลยเลยทุ่มตัดเลยเลยอันนี้ว่าก็ดับไปแล้วน่าชิลเลยเราจะยืมไปดูคุณลูกเขียวอันนี้ไม่กินเลยยืมไปมาตั้งน้ำมันนี่ก็เลยมาดูน่ารักสุดๆอ๋อไม่เนี่ยทำไมเนี่ยเงินก็เพียบสั้นแล้วเจ้าอืมไม่เลี้ยงเจ้าก่อนนะเจ้าไม่เกี่ยวกันค่ะเจ้ายูบอนยูบอนไม่กลัวไม่กลัวเจ้าเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับยูบอนI don't know.
Bakit suci na doon lang ito. I get a pro. Lebih kau kadera non, when ya, abang lah na, lepoli. Kami ni cakap. Cakap kau lah mal, apa doh ni? Apa bawa ni? Alami saya pun dia kena. Pakai apa? Atau kulit aku ki. Pakai apa? Muka kita dia bu. Oleh kita kasih. Eh, muka betul betul aku ya ni. Tablol. Cui. Jambul aku. Ini yang kita umur saya ketek to, no. Bye. Hello, Tiklon ni na. Tamu koru kau ini petu la na. Petu ni piai la. Awan itu kui dipu rapu. No, mene pu tak lay cup la kini he ke kedai kiti pemahal la. Tini he po lukui jala lu de lu puang na. Awan ini Tiklon pu. Awan ni he orang ke cakar ni he aje. Tablu ya suki ke pola kuara kuade. Kuah mungkin, sama mungkin dah lulus malam, no.